Nama aku Halim seorang geoteknik biasa tak percaya sangat benda-benda raib tapi semua itu berubah selepas satu percutian singkat ke Genting Highlands tempat yang orang kata penuh misteri penuh cerita yang tak masuk akal dan malam itu malam aku di Amber Court jadi malam paling aku takkan lupa semua hidup kami berlima aku, Farid, Mira, Jaja dan Riza kami bertolak dari KL petang Jumaat. Hujan renyah-renyah, kabus tebal mula menyelimuti jalan ke puncak. Weh tunjuk destinasi M Bekok, apartment. Dari jauh, bangunan itu nampak besar tapi suram. Cat dindingnya lusuh, lumut menjala dan balkoni berkeni gelap macam mata bangunan tua yang memerhati. Eh, hotel ni memang macam ni ke? Mira tanya sambil ketawa kecil Para jawab Alah murah Dah bagus pula tu Lagi, lagi pun ia lawa Tapi masa kereta kami berhenti depan lobi Aku rasa sesuatu Macam udara di situ berat Sunyi Walau ramai orang Bunyi kaki dan suara pun macam tenggelam Kami dapat bilik di tingkat 9 Tapi lift rosak Terpaksalah naik tangga Dinding tangga lembab Bau hapak dan karak bercampur Lampu yang di silih berkelip-kelip Bunyi elektrik berdengung pelahang Langkah kami bergema Di celah-celah bunyi itu Aku dengar macam ada langkah lain Ikut dari belakang Setiap kali aku berhenti Bunyi itu pun berhenti Aku pandang ke bawah Kosong Tapi aku tahu Kita tak naik berlima saja Di tingkat tujuh Aku ternampak sesuatu Payung hitam terbuka separuh Tersandar pada dinding atas lantai ada tulisan kapur putih Jangan buka Aku nak angkat Tapi sebab jari aku sentuh pemegangnya Kulit rasa dingin mencucuk tulang Macam bau keluar dari peti ais Aku lepaskan satu merta Aduh sejuknya Gila benda ni Riza cuba ketawa Halim kau ni penakut betul lah Bilik kami besar Dua katil ruang tamu mereka ni Menghadap bukit yang berkabus tebal. Malam pertama, semuanya okey. Kami borak, makan mie segera dengan lagu. Cuma aku perasan cermin bilik air ada kesan kabur macam cap tangan. Tapi tak sesiapa tahu. Waktu itu lagi, malam kedua lain, pukul 1.30 pagi aku terjaga. Ada bunyi ketukan dari dalam almari. Aku ingat angin, tapi bunyi, bunyi itu makin kuat. Aku buka almari kosong. Cuba m, cuma bahu lembat dan pakaian tergantung. Masa aku tutup balik pintu, aku dengar bisikan halus. Buka. Aku sejuk. Buka. Aku tersentak. Terus baca ayat kursi perlahan-lahan. Tapi suara itu makin dekat. Macam macam keluar dari belakang telinga aku sendiri. Malam ketiga pula, hujan turun lebat. Aku tak boleh tidur. Tabuh luar tebal Lapu jalan Sama-sama Tiba-tiba Aku nampak bayang seseorang Berdiri di luar tingkap Di blok belakang Tingkap yang sama Dia kaku Dia tegak langsung Dia jelas sekali Matanya menghadap bilik aku Aku kelip mata Bayang itu hilang Tapi di lantai bilik Bayang hitam Masih ada Walau tak ada sesiapa di luar Pagi esok, aku turun ke lobi. Depan lift masih rosak. Satu payung hitam terbaring tulisan kapu putih yang sama. Jangan buka. Tapi kali ini ada tambahan. Kau dah pun buka kan? Darah aku tu rasa beku. Aku sumpah aku tak pernah buka payung itu. Cuma sentuh. Malam terakhir sebelum check out, hujan makin lebat. Angin siup-siup di celah tingkat pecah. Langsi berkibar perlahan Semua kawan dah tidur Aku masih terjaga Tengok telefon Tiba-tiba bunyi Shhh Macam yang kain diseret ke di lantai Aku pandang di aku pandang di hujung bilik Seorang Sedang berjalan perlahan Tubuhnya tinggi Rambut panjang basah Baju putih koyak di hujung Dan di tangan kanan Payung hitam terbuka wajahnya tergelam di, ba eh, di dalam bayang Tapi bila dia mendekat aku nampak mata kosong Cengkung dalam air menitis diri dari dagu ke lantai Suara serak itu berbisi Terima kasih sebab buka aku Dari bawah tangga Aku nak jerit tapi suara tak keluar Napas tersekat Makhluk itu tunduk berdiri dan payung hitam itu terbuka luas depan muka aku gelap, sejuk, bau tanah basah menyembelungi seluruh bilik lepas itu aku pensar bila aku sedar matahari dah naik semua kawan aku tengah panik katanya aku temui ibu di lantai menggigil peluh basah seluruh badan Mira kata dia dengar aku bercakap dalam tidur sebut nama orang tak terkenali masa kami turun untuk check out lift akhirnya berfungsi meduli terbuka dalamnya kosong cuma ada payung hitam berdiri tegak di tengah-tengah lantai lift atas lantai tulisan kampung putih berbunyi tunggu giliran seterusnya seminggu selepas balik aku masih demam bila aku bayar di air selalu rasa sejuk beku dan setiap kali aku nampak payung di rumah di pejabat atau di tepi jalan aku rasa ada mata sedang mematik Kadang-kadang bila hujan turun malam, aku dengar suara perempuan halus di luar tingkap. Aku masih sejuk Halim. Sekian, terima kasih.